Tuan-tuan, dalam sunnah Nabi ni, Nabi minta dalam hidup ni kita buat apa dia? Ni saya ada cerita yang dalam masyarakat. Nabi suruh kita ni menjadi golongan yang suka memudahkan kerja orang, jangan duk bagi payah. Kena menggembirakan orang, jangan bagi takut. Ni kerja yang Nabi suruh kita buat. Yassiru wala tu'assiru. Tuan-tuan yang duduk depan saya ni, kerja tuan-tuan ni macam-macam. Ada di kalangan tuan-tuan ni pegawai-pegawai kerajaan. Saya nak minta bila duduk, permudahkan urusan rakyat, penjawat awam. Permudahkan urusan rakyat. Rakyat nak minta bantuan, permudahkan. Hari ini kita dah sibuk nak bagi zakat dekat orang bukan Islam. Sibuk. Orang Islam tak ada dah yang boleh terima zakat. Tanya dia apa nak untuk terima zakat dah. Zakat tak ada, zakar ada, zakat tak ada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bukan kerana masuk neraka sebab duk buat maulidur rasul. Duk berdiri depan neraka. Malaikat tanya seorang-seorang, "Hang masuk neraka apa sebab?" Rasuah dulu malaikat, jahat. Masuk. Hang nipu rakyat malaikat. Janji macam-macam haram tak buat malaikat, nipu rakyat. Masuk. Tiba-tiba tengok Pak Haji dengan kain pelekat, dengan baju Melayu, dengan lebai penyataan rumah duk ada ni. Ni bersiapa pula? Sambut Maulidur Rasul, malaikat. Kat gila tuan-tuan. Batu nak bagi tahu, sambut tuan-tuan. Tidak ada masalah. Sebab kita sayang dekat Nabi. Nabi bersabda, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang sesiapa yang sayang, yang cinta, yang kasih akan aku, dia akan bersama-sama dengan aku di dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala kelak. Nabi kata, barang sesiapa yang sayang kepada aku, kana ma'i fil jannah, adalah dia bersama-sama dengan aku akan berada di dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala kelak. Tuan-tuan nak sayangkan siapa masuk syurga tuan-tuan? Sayang dekat Nabi ni yang kita buat. Saya datang daripada Kedah, mai ke surau tuan-tuan hari ni. Semalam di Cerah, pagi tadi di KL, petang tadi di Ulu Kelang, malam ni di sini. Untuk apa yang saya buat tuan-tuan? Kerana sayangkan Nabi. Kita nak tengok bagai-bagai apa yang Nabi pesan. Pelbagai pesanan yang Nabi pesan kepada kita. Kita nak tengok, kita nak faham, kita nak beramal. Mau duk buat maulidur rasul haram, tak ada perubahan dalam hidup, tak buat pun tak apa. Boleh tuan-tuan? Lagi sambut maulidur rasul, lagi orang tak ada di surau. Subuh tak ada orang. Zuhur tak ada orang. Asar 2 orang. Maghrib 4 orang. Isyak 6 orang. Tak mau nak kutuk. Kerana maulidur rasul, berapa ekor kambing terkorban buat kenduri. Berapa ekor ayam syahid buat kenduri. Berapa ekor lembu ni syahid buat kenduri. Belarak dan sebagainya haram, tak ada perubahan, tak mau. Malam ni kita nak tengok 2-3 benda tuan-tuan. Apa yang kita nak kena buat? Saya nak bawa satu kata-kata ulama tuan-tuan. Tuan-tuan kenal tak nama Imam An-Nawawi? Gelaran dia. Bisa dengar nama Imam An-Nawawi? Bisa dengar? Bukan Haji Nawawi, Imam Nawawi. Tuan-tuan bisa dengar nama kitab dia Al-Azkar? Bisa dengar nama kitab dia? Jarang dengar kitab tu. Nama dengar, kitab tak dengar. Biasa dengar nama kitab Riyadhus Salihin. Ha. Ni di antara kitab-kitab karya dia. Imam Nawawi ni maklum, meninggal umur 40-an. Umur 40-an dia meninggal, meninggal muda dia. Tetapi berkat umur, walaupun dia meninggal pada usia 40-an, dia meninggal, penulisan untuk dijadikan rujukan oleh umat ni cukup banyak. Tuan-tuan pun rajin enggak menulis, tapi menulis WhatsApp.
Hak tu tak ada pembukuan. Rajin tak menulis? Saya tak nafi tuan-tuan ni pun seorang penulis. Tangan ni tak pernah berhenti. Masuk grup tu, masuk grup ni, masuk grup ni. Rajin tak menulis? Beza orang tua-tua dulu dengan orang tua-tua sekarang. Orang tua-tua dulu, umur dia tua, dia rajin baca Quran. Orang tua-tua sekarang bukan di sini. Di sana. Dia rajin baca WhatsApp. Baca juga, baca WhatsApp. Imam Nawawi ni usia muda. Dia karang banyak kitab lah. Tapi kitab dia yang masyhur, yang terkenal di kalangan orang awam ni, Al-Azkar dengan Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin kitab hadis. Al-Azkar dia himpun zikir-zikir yang dibuat, yang disebut dalam hadis, yang disebut dalam Al-Quran. Daripada hampa mula buka biji mata sampai hampa tutup biji mata, dia bukukan dalam satu kitab. Nama dia Al-Azkar. Imam Nawawi ni tuan-tuan, dia kata, kalau sayang kepada Nabi SAW, 3-4 benda kena buat. Kita nak, saya nak habaq yang ni lah malam ni. Saya nak bagi tahu apa yang Imam Nawawi nak sebut. Tuan-tuan boleh faham tak? Tak payah duk buat belagak muka subang. Padahal muka Kedah, muka Perlis Hazan ni. Saya duk buat belagak muka subang. Kami ustaz tak faham bila ustaz cakap Kedah. Han jangan duk buat pala KL sangat. Han pun nasib mana? Kola nerang kan? Pokok sena, padang terak, lahak yue, lubuk mayam. Tu dia nama tempat. Han tak payah duk buat muka pala subang sangat. Duk Melagak nama saya tak ada. Saya ni orang yang tidak jenis munafik ni. Dekat mana saya pi setibai Kedah subah tu ya. Hang faham, faham. Tak faham tu dah. Ni cuma duk bimbang bulan depan nak pi ceramah di Indonesia 2 malam. Kita international dah lah. Tak pi ceramah di Indonesia ni dia tak boleh nak cakap Kedah. Kau lepas tak faham. Tu yang saya mula duk belajar cakap Indonesia dah sikit-sikit ni. Sana dia tak panggil tuan-tuan dan perempuan, ibu-ibu dan bapak-bapak. Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, di dalam kehidupan kita, apa yang kita butuhkan? Ini bahasa kita. Ini apa lah? Kita butuhkan apa? Yang ni tak boleh main tanya tuan-tuan. Ni main tanya tuan-tuan, butuh kita butuhkan apa tuan-tuan? Tuan-tuan jawab balik, butuh hang kan? Tak boleh. Ni saya pi mana saya tiba Kedah ya? Han faham, faham. Han tak faham tu dah. Saya duduk di Kedah, saya ceramah di KL. Kedah. Selangor. Kedah. Perak. Kedah. Tak retinya nak komen-komen. Saya pi ceramah di Perak 2-3-4 bulan lepas tuan-tuan. Habis ceramah duduk makan. Saya tanya Pak Long depan saya tu. Saya kata, Pak Long main dengan siapa? Kita cakap Kedah lah. Dia jawab balik Perak. Mari dengan isteri awak. Saya kata, haram Pak Long ni pergi ambil bini aku dekat mana? Saya tanya balik, Pak Long main dengan siapa? Isteri awak. Saya kata, sakit bihun ni masuk dalam mulut Pak Long ni lah. Tak masuk dalam mulut aku. Kawan sebelah tu dia tengok saya ni gagal memahami percakapan Pak Long tu. Dia mengata, ustaz, awak tu saya. Ha, mujuk. Mujuk aji abang. Tidak, tuan ni bihun ni duduk dalam mulut dia lah sepinggan. Saya tanya Pak Long tu. Ni main naik apa? I pangkah lima. Motor EFI tu, dia panggil I pangkah lima. Entah, kan? Gila nak boleh faham cakap dia apa? Orang Perak pula, dia main KL. Ada cerita geng Bota. Tahu Bota? Bota. Mari berdua balik bertiga. Dia cakap tu. Dia naik-naik bas turun dekat Pudu Raya bulan Ramadan. Sembahyang kat surau di Pudu tu sembahyang terawih. Tu imam tu budak baru balik masjid lepas hantar jadi imam. Dia bacalah qiraat. Wadduha. Terkejut Pak Long tu. Dia ada sah nombor 4. Terkejut dia. Wallayli idha sajik. Pak Long tu kata kat kawan dia. Orang kita. Dia kata. Ni bahasa-bahasa. Sebab tu saya tak hati, tuan. Saya pergi ceramah di Terengganu, di Kelantan, Kedah.
Faham? Faham? Tak faham sudah. Sebab kau bengik. Saya tak reti nak cakap-cakap Kelantan. Ada orang Kedah pergi Kelantan, cakap Kelantan. Makcik tu terkejut patah kursi. Dia pergi pasal Siti Khalijah. Bagi buah pelih 3 kilo. Makcik tu jawab balik, pelih pokmu. Dia kata, kan? Ni saya cakap Kedah lah tuan-tuan. Tuan-tuan faham? Faham. Tak faham, jangan panggil dah. Saya pun tak berhajat nak datang lah. Sebab dengar kata tuan depan boleh hari raya. Lepas tu Menteri Pertahanan, bukan boleh main ceramah dah. Nak kena naik helikopter, kapal selam, nak cek belakang. Maklum? Penyih hebat. 5 benda ya nak buat malam ni. Tuan-tuan sambut maulid Nabi ni tuan-tuan. Imam Nawawi kata, kalau kamu sayangkan kepada Nabi SAW, 5 benda ni kena buat dalam hidup. Yang pertama apa dia? Selawat banyak-banyak. Tuan-tuan, kita sambut setiap tahun ni. Maulidur Rasul ni, kita sambut setiap tahun, saban tahun. Saya nak tanya tuan-tuan, adakah amalan harian tuan-tuan berselawat dekat Nabi itu bertambah? Sayang dekat Nabi. Realitinya satu orang, kalau dia sayang dekat seseorang, apa yang dia akan buat tuan-tuan? Yang pertama, dia akan mengulangi, menyebut nama orang yang dia sayang. Betul ataupun tidak? Kita sayang dekat arwah mak kita, sembang apa sikit mak? Sembang apa sikit mak? Duk makan nasi di kedai, dia kata, ish kawan ni masak lah. Rasa macam arwah mak aku masak. Sayang dekat mak. Betul tak? Dia pergi buat kerja khidmat masyarakat, dia tengok satu orang makcik ni. Eh, saya tengok makcik, saya teringat arwah mak saya. Sebab apa? Sebab dia sayang mak dia. Buka wallet, dekat depan tu dia letak gambar mak dia. Ha. Sayang dekat ayah dia. Apa sikit ayah? Apa sikit ayah? Ni tuan-tuan, orang yang ingat dekat satu orang, kebiasaan dia, dia akan menyebut nama orang yang dia sayang tu. Akak-akak di belakang sayang dekat suami. Sembang sikit suami. Sembang sikit suami. Hari ni saya pakai baju ni, my husband kata cantik. Ha. Tapi kita orang depan ni jangan sebut nama belakang tu. Sebab jenis duduk belakang tak ada bini belakang. Kau kata dekat pejabat. Saya bukan nak kata ada arwah bini, arwah pala otak hang, dia duduk di rumah lagi tu, arwah mana ni hak jenis panggil depan, maklum kena sabar. Tapi akak-akak apa sikit, cantik lah you punya tudung, my husband beli. You tahu tak harga berapa tudung ni? 15,800. Allah tuan-tuan, tudung ada sampai harga berbelah ribu, awak dia kali happy neraka kot tudung tu. Mengarut sangat maklum. Jangan keterlaluan sangat. Dalam ni pun bahaya. 15,000 selai tudung boleh bawa orang 3 orang pergi umrah. Betul tak? Mana lebih besar pergi kutip-kutip-kutip orang tak pernah pergi umrah. Tak ada pergi haji hantar pergi. Ni kita. Kalau sayang dekat Nabi, selawatlah dekat Nabi. Ni saya nak minta start daripada malam ni. Start daripada malam ni. Saya nak ajak diri saya nak ajak tuan-tuan. Start daripada malam ni, boleh tak jangan kurang 33 kali dalam sehari kita berselawat dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tak tuan-tuan? Payah nak selawat macam mana ustaz? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Boleh? Panjang. Tak panjang tu tak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Boleh? Panjang. Panjang. Ambil benda-benda Ramadhan. Sallallahu wasallam alaih. Sallallahu wasallam alaih. Ambil lagu bulan Ramadhan. Tak boleh ke? Hak tuan-tuan duk selawat lepas-lepas daripada semayang terawih tu. Celah-celah tu. Bila habis kantuk bila itu biasalah. Fadlan minallahi wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. Tuk bila itu. Tuan-tuan ingat tak bulan Ramadhan? Sini ada buat tak? Ha? Habis itu kita memegang. Kita memang di surau terawih kunak itu nak tempik. Allahumma salli alaihi.
Sallallahu Sallam alai. Ayuh, yang tak hati sebut pun nak sebut. Alai. Alai. Kita kata hang ni bunyi apa? Janji bunyi dia kata. Dia kira janji bunyi lah. Betul tak betul belakang. Janji aku bunyi. Kadang-kadang kita tu bukan nak berkuat sangat. Tok bilai tu mula tu. Kalau dia pegang main. Fadlan minallahi wa ni'mah. Awak tak lihat? Lidia apa? Fadlan minallahi wa ni'mah. Kita punya. Mawirah ramah. Dia kira nak berlawan. Haa. Tu tak kira lagi makbud tak makbud. Ah, ha? Subhanal malikil ma'bud. Subhanal malikil mawjud. Dia tak tahu. Makbud tak makbud. Duduk belakang. Tak makbud makbud. Cukup kayu. Ambil yang tu selawat. Habis tak ada tak tahu nak sebut apa. Sallallahu wasallam alaihi. Sallallahu wasallam alaihi. Sallallahu wasallam alaihi. Jangan kurang pada 33 kali sehari. Boleh tuan-tuan? Boleh tuan-tuan? Ni sambut maulid Nabi ni kena amal. Apa dia? Selawat bagi banyak-banyak. Duk saja-saja. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Salawatullah alaika. Tenang, tenang. Dia nak tenang kena selawat. Dia nak tenang kena zikir. Ni hang tenang ni pendengar lagu rock, taubat tak tenang. Walaupun lagu tu makna dia baik nak kejut orang makan subuh. Tapi dia rock, gigil, menggigil aku. Dia tak tenang tuan-tuan. Dia nak tenang zikir. Hasbi Rabbi Jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Tenang. Boleh. Amalkan yang pertama selawat dekat Nabi. Paling kurang berapa? 33 kali. Sekali tuan-tuan berselawat dekat Nabi, 10 kali Allah Ta'ala balas balik kat tuan-tuan. Allah Ta'ala ucap dekat tuan-tuan selamat. Mas kita amalkan. Berkat hidup maklum. Maklum nak? Berkat hidup. Nak masak nasi, selawat. Nak kejut apa, nak tidurkan anak kecil, selawat. Hidup kita akan berkat. Ni yang pertama. Selawat. Sebut nama Nabi kerap-kerap. Selawat. Yang kedua tuan-tuan, sayang dekat Nabi yang kedua, buat amalan-amalan sunnah. Dalam hidup ni tuan-tuan, perbanyakkan menghidupkan sunnah-sunnah baginda sallallahu alaihi wasallam. Dalam masyarakat, hidupkan sunnah Nabi. Dalam keluarga, hidupkan sunnah Nabi. Dalam diri sendiri, hidupkan sunnah Nabi. Ni kita hari ni sebut ya, kami golongan penegak sunnah. Tapi dalam kehidupan, tak ada langsung amalan sunnah dia buat. Faham tak saya nak abang tuan-tuan? Mas sembang kata kita penegak sunnah, kita pembenteras bid'ah. Tapi hang buat benda yang sunnah pun tak buat. Tuan-tuan, minta maaf saya nak sebut. Tak puas hati tunggu kat luar. Nabi tuan-tuan, dia tak nak duk membida'ahkan orang. Nabi bukan perangai lagu tu. Kita hari ni sebut kata kita ni penegak sunnah. Mai di surat, oh yang ni bida'ah, yang ni bida'ah, yang ni bida'ah, yang ni bida'ah, yang ni bida'ah. Saya nak tanya balik, zaman Nabi, Nabi buat tak perangai lagu tu? Tentang cuba fikir, Nabi buat tak perangai macam tu? Dah, saat zaman Nabi dah. Umat yang hidup zaman Nabi tak pernah buat benda-benda yang Nabi tak buat. Siapa kata? Siapa kata? Belambak tuan-tuan. Zaman sahabat lepas buat benda Nabi tak buat. Contoh. Satu imam di Masjid Quba zaman tu. Dia ni bila jadi imam.
dia suka jadi imam, dia baca Fatihah, dia baca qul huwallah, dia baca surah. Rakaat kedua dia baca Fatihah, dia baca qul huwallah, dia baca surah. Kerak dia buat di kalangan jemaah ni pi mengadu dekat Nabi. Pi mengadu dekat Nabi. Sebab apa dia pun mengadu dekat Nabi, tuan-tuan? Sebab Nabi tak nak buat. Kalau Nabi nak buat, dia nak mengadu apa? Oh, dia ni buat benda yang Nabi buat. Kita tak ni. Ni Nabi tak buat. Dia kata, ya Rasulullah, tolong tegur dia salah. Kami tak mau tegur, tak pergi tegur, dia marah, dia tak mau jadi imam. Geng tu pun lebih kurang tuan-tuan anggap lah. Main nak jadi imam, Silah. Yang duk karaoke tu pun, Allah, semalam saya pi kota Damansara, uptown. Pi duk perbetui orang. Dia duduk juang ni orang tak pernah nak betui. Dia pi perbetui orang dekat Indonesia, dekat Ngurut tu. Duduk perbetui, mula kawan duk urut punya sedap. Main satu, man toyu mana ni, mak toyu mana ni. Dia main karaoke, Allah, tuan-tuan. Burung haduk lena terjun pokok. Ni saya nak pesan lah. Saya nak pesan lah kat tuan-tuan kalau ada kaki karaoke. Mau seorang hang tu. Lebih pada ikan sepat benua punya duk kelepiak bunyi. Ham nyanyi lah rumah tu lah. Jangan duk pergi nyanyi tempat kawasan publik. Tahu kata ham bayar pun. Dia kata aku suka aku bayar. Betul ham bayar. Tapi speaker tu. Ham bayar dia tak boleh sekat untuk hangnya dengar. Satu uptown ni dengar. Dia tutup empat lagu semalam tuan-tuan. Semak perut kita dengar. Semak pun kita nak. Suara tu kalau hang suara sedap, orang dengar pun tak apa nak sakit hati, yang nyanyi bilah. Ni suara, ya Allah. Dah nak rentak, tak ada lebih berdapat Ma'on nari lagi. Bisa tengok tak cerita nasib Doremi Pak Ma'on tu? Hak bohong ini dia tu. Pakai dengan kot cendue, boh dengan kepiah bohong ke belakang. Saya kalau tak ada syarahan di masjid tak kuasa nak tinggalkan awak pada otak dia. Pak Ma'on nak pergi menari pesta muda-mudi ya. Dia keluar dah dengan tongkat, dengan kepi hawa. Keluar dah. Tasbih mana tasbih? Tasbih! Bini dia pun ambil. Sambil-sambil nak tunggu ustaz mulakan syarahan. Boleh berzikir. Oh, Pak Ma'on. Dia bersam dah kat anak dia. Nora. Kau tak keluar mana, Nora? Tak ada, Abah. Eloklah, jaga mak kau. Abah nak pergi dengar syarahan. Lihat kat dalam ni, ni jenis Pak Ma'on pun ada, tapi tak tahu siapa ni. Aduk mohon bini ni. Lembang nak dengar syarahan, tapi karaoke. Saya dengar mantoyu tu, dia punya Allah, lemah. Allah tuan-tuan, semak perut. Lepas tu nak pesan, kalau tak sorak, tak sedap, tak payah duduk ni. Ni tuan-tuan. Kita ni Nabi tak nak buat lagu tu. Bila lepas main mengadu dekat Nabi ni, jemaah yang semayang dengan kawan tadi ni, dia main mengadu dekat Nabi. Dia kata, ya Rasulullah, tolong tegur Zah. Kami nak tegur takut dia terasa. La nak minta tuan hamba, ya Rasulullah, tegur dia Zah, ya Rasulullah. Nabi kata, tak apa, nanti aku tegur. Ni nak cerita mak, senanglah. Saya bawa dalam bentuk cerita hadis ni bagi tuan-tuan mudah faham. Nabi pun panggil dia main jumpa Nabi. Dia pun main menghadap Nabi. Nabi kata, aku dengar ni lepas duk mengadu dekat aku. Ha ni dah setiap rakaat ha rajin baca suratul ikhlas. Qul huwallah. Tuan-tuan. Ha ni rajin duk baca qul huwallah. Lepas minta. Lepas main mengadu dekat aku. Lepas minta. Minta apa dia? Lepas minta, kalau nak baca surah lain, hang baca Fatihah, terus surah. Kalau nak baca qul huwallah, habis Fatihah, qul huwallah. Tak payah duk baca surah lain. Kalau nak baca surah lain, qul huwallah jangan duk baca. Sebab panjang. Dia menjawab, kalau lepa tak suka saya jadi imam, tak apalah saya berhenti lah. Tak. Lepa tak mau tegur, saya takut mabai lagu ni lah. Ini tak boleh tegur ni pun. Lah ni lepas minta macam tu. Aku nak tanya ha. Nabi kata, siapa yang suka dengar dengan suratul ikhlas ni? Suratul ikhlas ni qul huwallah tu dia panggil suratul ikhlas.
Siapa yang aminah sangat dengan qul Allah ni? Surah Al-Ikhlas ni. Dia jawab, ya Rasulullah. Tok Imam ni jawab, aku baca surah Al-Ikhlas pada setiap kali rakaat. Sebab aku suka surah ni. Sebab surah ni cerita pasal Allah kan. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Sebab dia ada alasan dia. Dia abang kan, dia ada alasan dia. Sebab apa dia baca qul huwallahu ni? Tuan-tuan cuba tengok Nabi dia kata apa dia. Nabi tak kata ni, benda tu aku tak pernah buat. Hang buat buat apa? Hang ni duk buat benda ni. Bida'ah, zunaraka, tak tak? Tak. Ni saya nak pesan kepada golongan penegak sunnah, ikut akhlak Nabi. Nabi tak lulak lagu tu. Ha, ni bahasa Kedah lah lulak. Atas pada lulak lagi. Nabi tak cemakap lagu tu. Nabi kata kerana hang suka surah ni, pasal ni, pasal ni, Allah binakan untuk hang sebuah mahligai dalam syurga. Ni Nabi. Sebab tu kalau kita ni penegak sunnah, jangan suka membida'ahkan amalan orang. Tuan-tuan tahu tak bila kita membida'ahkan amalan orang, sama berat kita domain kata, ni ahli neraka, ni ahli neraka, ni ahli neraka. Berat tak tuan-tuan? Neraka bukan kata tuan kita ikut suka tangkap orang tak masuk. Kalau neraka kata benda tuan kita, kata pusaka tuan kita, tak apalah tangkap lempak, tangkap lempak, tangkap lempak. Nak abak neraka bukan waris pusaka kata tuan kita. Oh ni duk baca Yasin malam Jumaat, bid'ah. Ni duk baca qunut, bid'ah. Ni duk zikir ramai-ramai lepas mayat, bid'ah. Bukan lagu tu. Imam Syafi'i kata apa tak? Tuan-tuan kenal Imam Syafi'i? Tak kita diikut mazhab dia ni. Awak anda ingat Imam Syafi'i ni tu Imam Masjid Negeri Selangor ke? Ingat Imam Zak Masjid Negara ke Imam Syafi'i? Oi! Imam Syafi'i ni imam yang mu'tabar. Mazhab dia ni tuan-tuan bukan Malaysia je pakai. Dunia. Imam Syafi'i dia habaq kat kita, bid'ah ni dia ada dua jenis. Ada bid'ah yang hasanah, yang baik. Ada bid'ah yang dhalalah, yang sesat. Tuan-tuan nak dengar Imam Syafi'i ke tuan-tuan nak dengar ustaz-ustaz Pak Lebih Kepiah Longak ni majak ke majlis tuan-tuan, tuan-tuan ni? Ni hati ni Pak Lebih Kepiah Longak ni ramai. Baru ada PhD bagi bid'ah. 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 Sumbat karipat dalam mulut, hilang bid'ah. Tanya dia habis kokok tak pada lutut tengah malam, tanya dia. Ni bid'ah. Bid'ah. Boleh bid'ah tak dalalah. Amboi. Hadis nak baca pun tak apa nak betul. Ni tak kata kat siapa lah umum. Jangan kita dok pecah belahkan masyarakat ni tuan-tuan. Ni Raini tuan-tuan, Raini. Raini. Saya lepas hantar mai satu surat. Ada satu pertubuhan tuan-tuan nama dia Al-Qayyim. Pertubuhan Al-Qayyim. Hak ni ni hak jenis apa nama? Pertubuhan ni hak tu apa nama? Doktor apa di Perak ni apa tokak tora apa tu? Dengan mufti Isketan Bola tu dia terlibat lah. Hantar satu surat dekat satu tok guru di Perak. Minta nak cabak berdebat. Nak cabak berdebat buat balik ustaz mana aman lah. Nak berdebat dengan tok guru tu. Tajuk berdebat, nak berdebat di depan orang awam ni tuan-tuan. Tajuk berdebat tu apa dia? Di mana Allah? Allah. Huh. Nak main berdebat depan orang awam ni. Nak buat balik ustaz pada luar negara tu. Nak ajak tok guru daripada Perak ni. Nak berdebat depan orang awam ni. Tajuk dia, di mana Allah? Tak ada kerja ke tuan-tuan? Kalau orang yang mengaji, yang ada disiplin ilmu,
yang ada disiplin ilmu. Ada benda kita boleh sembang dengan ahli-ahli ilmu saja. Kalau tanya saya tak suka buat debat tu. Kita buat muzakarah secara mahabbah, kasih sayang. Buat dalam satu bilik, panggil ustaz-ustaz yang pakar dalam bidang akidah, mai dengar debat. Muzakarah. Ni kita duk pergi debat depan orang awam ni macam orang awam, dia bukan tahu apa. Kita pula buka dalam kitab ni selain kan. Ambil kitab Arab. Dalam kitab ni orang awam dia tahu Arab. Yang dia tahu anak entah. Betul tak tuan-tuan? Kalau tuan-tuan dengar tuan-tuan bersemak lagu tu ya. Dalam kitab ni disebutkan dia macam berapa-berapa bahasa Arab. Tuan-tuan bukan tahu yang tuan-tuan tahu. Anak entah. Tu pun tertukar. Anak tu aku entah Tuhan. Dia jumpa ustaz di Mekah. Hei ustaz, ana sampai bila? Mana aku tahu ke hang? Ha. Dia bubuh kepiah penyataan rumah ana itu. Ni mana pakai lebih penyataan rumah ni? Jangan duk cakap ayu-ayu dah ni ana itu. Ana anta anta unta. Makna. Tuan-tuan nampak tak benda yang nak memecah belahkan masyarakat? Dia berdebat di depan orang awam ni tuan-tuan. Orang awam ni tak sesuai nak didedahkan benda-benda macam tu. Jangan pecah belahkan orang awam. Macam tuan-tuan pergi panggil pakar sain mai. Duduk debat depan tuan-tuan. Seorang dua orang. Tajuk perbincangan dia pak, di mana udara? Pening. Dia buat keluar istilah sain apa? Pening. Ha. Habis debat di mana udara, debat pula di mana angin. Ha. Ni kipas angin ni duk pusing kena saya, kena tuan-tuan. Tentang rasa ada angin. Angin, di mana angin? Panggil pakar sain main debat apa? Pening lagu tu kita. Leh kali keluar-keluar seluar mata dak tinggal telur lama-lama lagu tu pening. Orang awam ni bukan medan untuk kita berdebat. Kalau berdebat bab politik tu lain. Ha, mai kita nak berhujah bab politik. Boleh ataupun tidak kita menurunkan harga minyak? Tak apa, orang awam. Boleh tak kita hapuskan PTN? Ha, ni bukan politik dah. Saya nak habak tajuk debat. Ha, ni masalah tuan-tuan. Pemikiran tuan-tuan ni. Lain saya cakap, lain tuan-tuan maksud. Inilah penyebab saya kena gam. Saya duk bahas kem debat. Apa debat? Tajuk dia ambil tajuk apa? Terancamkah Islam di bawah pemerintahan? Itu tajuk debat awal tak apalah. Ni nak berdebat isu akidah depan orang awam yang bukan ahli dia. Akhirnya tuan-tuan, apa yang akan terjadi? Natijah daripada perdebatan tersebut, pemecah belah masyarakat. Tuan-tuan, kita duk jadi pemecah belah masyarakat ni tuan-tuan, nak mengaku jadi umat Rasulullah lagu mana? Ha? Pemecah belah masyarakat ni tuan-tuan, kita nak jadi umat Rasulullah macam mana? Kalau sayangkan Nabi, jangan jadi golongan yang memecah belahkan kesatuan umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Sebab Nabi dia tak mau kepada pemecah belah. Nabi nak kepada pada kesatuan. Wa kunu ibadallahi ikhwana. Jadilah kamu hamba Allah yang bersaudara. Kan Nabi ketika mana dia sampai ke Yathrib. Dulu yang panggil Yathrib. Tuan-tuan panggil kita lah, panggil Madinah Al-Munawwarah. Siapa ada duit pergi Mekah, dia pergi lah tuan-tuan tu, dua-dua tu. Ramai orang duk main kata, ustaz saya duk pergi Mekah 4 kali lah. Tapi dia punya feeling tu, dia Madinah lah, dia feel, dia steamer dia baru. Ada satu budak dia, dia ni budak ni dulu ni. Jenis doktor sendiri. Jumpa saya di Madinah. Dia kata, oh, duk Mekah steam, babe. Duk Madinah steam, babe. Oh, steam.
macam kacau orang ni. Duduk steam tak habis-habis ni. Tuan-tuan duduk di Madinah, tuan-tuan. Ni siapa ni bulan 11, bulan 12 ni pakai pergi umrah Melaka lah. Orang Malaysia ni duit banyak orang. Duit Malaysia banyak orang Malaysia. Abak bila duit jatuh, ekonomi tak berkembang, mengucuk, mengecut apa tu. Dia duduk pergi Mekah tu apa tu. Tuan-tuan, syarikat umrah travel ni berselera dalam Malaysia. Tuan-tuan nak pergi, tuan-tuan pilih ya. Ada orang dia main kata, dia kata, "Ustaz, saya duduk pergi duduk dengan negara, dia tak travel lah umrah paling banyak Malaysia lah." Ustaz-ustaz yang duduk main mengajak pun buat pakej umrah, pilih yang nak pergi dengan apa? Nak apa dia, nak hotel dekat ke hotel jauh ke? Dia tanya, "Ustaz, harga RM8,000 ni, hotel kita tak mana, Ustaz?" Ustaz tu kata, "Hotel kita tak menara jam tu lah. Kalau tak tak menara jam tu, yang setaraf, yang berdepan." Oh. "Tak ada dekat lagi kah?" Dia kata, "Boleh. Ha? Hang beli toto dekat orang kalian, hang pergi tidur terus dalam Masjid Haram tu, lagi dekat," dia kata. Ni orang Malaysia nak pergi umrah, dia punya kelaku tu kah? Saya tahu dulu saya duduk buat umrah. Dia pergi tanya kita, "Ustaz, kita nak pergi berapa hari bulan tu, Ustaz?" "Kita pergi insyaAllah lah cuti sekolah tu lebih kurang seminggu tu, dalam 25-26 hari bulan kita tabah ambil lah." "Kita masuk Mekah dulu kan, Madinah dulu, Ustaz?" "Saya ada ejen nak masuk Madinah dulu, tapi kalau tak boleh masuk Mekah dulu lah." "Okey lah, contoh kalau kita tolak 25, sampai anda 26 lah, Ustaz, nak lebih kurang lagu tu lah. Sampai 26, kita nak melontak, hari apa?" Kita kata ni umrah, dah umrah lah nak melontak hari apa. Hak tu haji bodoh weh, yang ni umrah. Dia mula duk penilah. Umrah ngaji dia kira melontak tak apa, tuan. Kalau Kedah, dia panggil Tengalung Batu. Lu nak pergi Tengalung Batu hari apa? Tengalung Batu. Orang melontak umrah, dia ada Tengalung Batu. Orang Kedah. Kita berabak macam ni, "Oh, Ustaz nak." Kita naik kapal terbang apa, tuan? Kita naik mas lah. Saya ni mas yang saya seria oi lah. Takut jadi serupa MH370 ni tak hilang tu. Tok bomo teropa menteri pasola cari pun tak jumpa. Ingat lagi ya. Tok bomo teropa menteri pasola, ingat lagi ya. Tok bomo tu dia kena muncul waktu lah ni, kena muncul ni. Main duk bawa teropa. Allah, tok bomo teropa menteri pasola tu pun dia bisa menghiburkan kita. Ingat ya, tuan? Jerebu. Bawa duk goreng ayam. Tok bomo topa menteri Fazlullah ni pun. Dia kata, "Kita naik apa?" "Kita naik emas lah. InsyaAllah selamat. Nak pergi Mekah. Bukan nak pergi apa nama Beijing. Nak pergi Mekah." Kita punya hotel tu. Kita makan sehari 4 kali. Ustaz makan. Makan sehari 3 kali. Dapat long pagi, tengah hari, malam. Malam lah. Kira ni semua cukup mana lah. Cukup lah. Kita pun kerenya yang liat untuk terang kat dia. Tu Ustaz bagi bag kita bagi Pak Long. Bagi. Dengan ihram apa semua kita bagi. Bag tu dia ada tulis? Ada tulis Pak Long. Ada tulis. Semua ada tulis Pak Long ada. Kalau orang perempuan dia ada telekong tu jahit atas kepala? Ada. Ada. Tu Ustaz pun akan tawah apa semua sekali. Sekalilah Pak Long saya nak pergi tawah. Tak mana Kaabah duduk tu. Lepas tu syair lah semua. Jadi kita bawa pulak borang tu Pak Long apa orang nak pergi. Dah saja tanya ya. Nak pergi tak tahu bila. Dia kata saja tanya ya. Yang aku ni 2 gelas ayak dah habis duduk terang ayak ya. Dia kata saja main tanya ya. Nak pergi tak tahu bila lagi saja tanya ya. Ni kelaku orang pergi umrah kan? Ni kata kelaku ni. Kita pergi umrah. Tapi Mekah, kita pergi Madinah. Tuan-tuan, Madinah tu dulu nama dia Yathrib. Di Madinah ni dia ada 2 puak yang berkelain. Musuh tradisi lama. Ada riwayat kata 600 tahun lepas berpecah. Nama dia Aus dan Khazraj. Ni berpecah ni lama dah.
Nama dia Aus, nama dia Khadraj. Datangnya Nabi, Islam ni Nabi bawa, satukan mereka. Jadikan mereka sebagai Ansar. Nabi datang pula dengan geng Mekah, nama dia Muhajirin. Nabi satukan mereka dengan Ansar. Saya nak habak kat tuan-tuan, ni Islam, ni sunnah Nabi. Suka menyatukan, bukan memecah belahkan. Cukup kita dah berpecah belah. Umat Islam ni tuan-tuan, dia ni memang Yahudi, Nasrani ni nak tengok. Kita umat yang berpecah. Umat yang berpecah. Bila kita berpecah, kita tidak ada kekuatan. Tuan-tuan sendiri tahu, Libi, kalau kita himpun-himpun nak kepak payah. Tapi kalau tinggal dua batang, pecah. Tuan-tuan cuba tengok kita berpecah. Yang pertama berpecah kerana politik. Betul ke tak? Umat Islam berpecah kerana politik. Tanya umpi eh. Duduk bergaduh pula ni. Dan saya pun tak mau berhajat nak ulas pikuk tu. Saja sebut. Saja sebut. Pecah. Kerana politik. Alhamdulillah, Allah Ta'ala nak satukan. Yang mana lama berpecah 60 tahun, mai jadi satu. Tu yang duk tam belah tu, yang tahu mah. Tak betul pengurusi duduk depan kan. Dia berkali duduk nampak. Saya geram jadi patah abang, tidak kita pakai sekali ke lah. Satukan penyatuan umat. Oh yang ni dulu kah? Bergaduh ni tak tahu nak abang. Lah cantik dah boleh duduk menyanyi lagu sekali pula. 14 September kau ingat tak? Duduk dalam Dewan Merdeka. Oh, pegang bendera ketak dengan tangan. Aku tak pernah pegang bendera kerih ni, dia kata ni. Dulu bendera ni aku duduk cantik hello eh. Hak geng kerih pula pegang bendera bulat. Boleh menyanyi. Inilah sunnah tuan-tuan. Bersatu kita bersatu. Saya pun 4 hari sebelum tu apa? Ada kawan saya seorang nak pegang bendera kerih tu ketak tangan. Dia tanya saya, lari akidah dah tak? Eh, dah kata dah. Ni perjuangan dia. Geng tu pula. Bersatulah, wahai kaum muslimin. Alhamdulillah, elok lah. Ni sunnah Nabi. Satukan. Sebab tu kita lah ni tuan-tuan nak kena jadi orang tengah. Tengok dalam masyarakat yang mana berpecah, satukan. Ni kita bergaduh, politik bergaduh. Mai pula bak Allah amalan-amalan ni yang ni bid'ah bergaduh. Mai dalam surau pula tak dapat jawatan, bergaduh. Saya mencadangkan diri saya sebagai calon pengerusi surau. Oi. Di siapa yang menyokong beliau sila angkat tangan sama sama. Marah tuan tak main surau. Cerdik tak tuan-tuan? Ni sunnah Nabi tuan-tuan. Dalam masyarakat kena satukan. Dalam keluarga tengok pula. Tuan-tuan sebagai suami, sebab tu Nabi ni tuan-tuan, Allah Ta'ala sebut daripada dia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Contoh ikutan paling terbaik apa nak ikut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai, 8.5 lebih dah. 15 minit lagi boleh masa tambahan. Boleh. Tuan-tuan ingat jadi speaker Dewan Rakyat pula kelekut masa? 15 minit saya minta. Nah, yang berhormat speaker, minta mohon masa tambahan. Malam ni boleh bercakap buat jelutong tak ada? Dia tak ada kacau apa? Lancar boleh bercakap. Kalau ada jenis jelutong ni pun kacau apa? Nabi ni maklum. Contoh ikutan yang terbaik ada pada Nabi. Tuan-tuan cuba habak, tuan-tuan nak ambil contoh ikutan sebagai apa? Abak mai. Ustaz, saya nak jadi businessman yang berjaya. Ikut cara Rasulullah. Nabi tuan-tuan cuba tengok bagaimana dia
jaga perniagaan Sayyidatina Khadijah binti Khuwailid. Khadijah ni seorang businessman yang hebat. Dia ramai dah orang duk kerja keluar masuk, keluar masuk. Tapi tak sama dengan Rasulullah berniaga, untung berlipat kali ganda. Kebijaksanaan Nabi dalam berniaga. Sebab tu tuan-tuan jangan duk berniaga, saya berniaga ni kita ambil harga model balik je. Kita berniaga cara Rasulullah. Hang jangan duk guna nama Nabi lagu tu. Bila berniaga halal kau pergi, kita berniaga cara Rasulullah lah. Kita ambil harga model. Awak ingat Nabi bodoh je, hang lah berniaga ambil harga model. Cuba study balik cara perniagaan Nabi macam mana. Untung, tapi jangan melampau. Untung boleh, melampau tu jangan. Ni sampai berlipat kali kena. Kacau. Cuba tuan-tuan cari satu ustaz sebenar Maulid Rasul ni. Tuan-tuan ambil minggu pertama ustaz ni cerita tentang skill perniagaan Rasulullah. Nabi dia berniaga lagu mana? Ni tuan-tuan orang berniaga dah. Berniaga. Lepas ni tuan-tuan nak berniaga ikut cara Nabi, jangan teruk sangat. Maklum, berniaga ni sik lemak kat tepi jalan bagi-bagi, jangan kedekut sangat. Abang kita berniaga lah abang tu. Nampak gaya kerja menteruk lah. Gaji tak naik ke, mereka kata nak bagi 1,005 haram jadah, orang dia bagi 1,000 lebih ya. Tak mau dah abang, kita berniaga nasi lemak. Laki dia beli payung, beli meja, beli pelas apa, tulis nasi lemak. Kita pun berhenti, kita tengok nasi lemak. Tengok-tengok dia duk bubuh nasi lemak apa, nasi ayak ya, kosong. Boom! Dah punya tu. Cawan tu pula, punya pesan tu kan. Kita kata makcik, saya nak nasi lemak. Lemak tak elok adik, oi, kolesterol. Dah tu yang makcik tulis, buat apa nasi lemak? Muhong dah kah? Muhong nak lagi tu? Muhong dah. Tu dia nak meniaga untung lagu mana? Muhong. Nasi lemak ayam. Kita pun kata, saya tak apa dah, saya ambil nasi lemak ayam. Ayam dah sang-sang tu. Ayam ni orang belah lah, 14 ke 15. Dia ada cincang 388. Ni, ingat tak ni? Besar ni ayam. Dia buh tepi tu. Sampai haram tak rasa apa, rasa pedih lah. Yang ni tak rasa dah. Masam kan manis tak ada, rasa pedih lah. Rasa kosong lebih pedih. Sampai. Dia buh timun. Tahu timun. Si Hirih angkat timun, nampak balik sana. Nampak? Timun. Ni dia kat cakap Nabi dia lah. Tu dia buh apa yang malam? Eh, belum? Eh. Dia buah apa lagi yang tak lemak? Kacang. Kacang goreng. 4 biji, 3 hangit. Satu masuk angin. 3 hangit, satu masuk angin. Tu dia pun tak apalah. Saya bagi sikit lah nak. Ikan bilis. Alhamdulillah. Nega cakap Rasulullah. Ikan bilis. Kepala 6 badan tu. Nak buat apa kepala ikan bilis? Sampai 4 lebih. Tu bukan nama ikan bilis, ikan iblis itu nama dia tu. Kalau kepala ikan jenahak boleh buat gulai maklum oi. Ni kepala ikan bilis lebih 4 ketuin nak buat benda apa? Bungkuih bagi kat kita. Kita kena sekali hari kedua tobat tak beli dah. Cuba meniaga cara Rasulullah. Saya ni nak hurai panjang tapi masa amat jealous dengan saya. Saya pun berjanji dah, paling lewat pukul 9 dah nak balik lah. Tu Ustaz kita, saya jamak lah. Dia ada makan, tak ada kan? Tak ada kan? Ada makan tak? Ada lah. Ada? Makan apa? Jangan bagi mandu tak lebay ni kan? Mau tekat karipak dengan T.O. mandu weh. Pakai tu mau kemah. Nganduk bagi mandu geng kita. Saya pun makan tak apa, tak makan tu lagi baiklah, saya boleh beli awal. Makan pun tak apa, nak lerah, teringat bini. Teringat bini, Allah. Dulu tak apa, tak kahwin, tak apa, teringat bini. Allah, teringat bini. Saya bukan lagu tuan-tuan. Tengok bini orang lupa bini sendiri, tak. Saya tengok bini orang, teringat bini saya. Sebab saya ni pula golongan takwa, takut bini tua. Sebab dia nak beli awal kan. Dia habar dah, jangan langkah pergi tiga.
Maklum, belajar cara Nabi berniaga. Ni yang kata dekat Nabi ni, contoh ikutan yang paling terbaik, ikut cara Nabi. Ustaz, saya nak jadi orang politik, Ustaz. Nak jadi orang politik yang hebat, ikut cara Nabi. Nabi seorang ni politik yang hebat. Ni tuan-tuan duk main dengar Ustaz duk main ceramah Nabi ni. Dia seorang pengembala kambing. Dia nampak Nabi ni level pengembala kambing ya lah. Ni tuan-tuan nampak tak ceramah Maulid Rasul kadang-kadang? Dia tak cerita Nabi ni seorang ketua kerajaan yang hebat. Dalam pemerintahan Nabi seorang ahli politik. Nabi tak pernah bohong rakyat dia hidup-hidup. Tak ada. Ha. Tarik balik. Tak mau lejak. Tarik balik. Saya berit. Saya boleh pergi reverse. Tarik balik. Ha? Ada? Ha tu pasal tu kena tarik balik tu. Pasal rekod. Kalau tak rekod tak heran lah. Geng sama lepas. Negah ni kita bubuh lah. Ya? Nabi seorang ketua kerajaan. Tuan-tuan cuba tengok Nabi jadi ketua lagu mana. Kita ingat balik kan. Peristiwa peperangan Khandaq. Ingat tak yang korek parek tu? Kan Nabi ikat batu dekat perut dia lapak tu. Korek tu Nabi ikat batu. Sahabat ni tengok, ya Allah, Rasulullah lapak. Dia balik tanya bini dia, ada apa yang boleh masak? Bini dia kata, tak ada apa. Abang ada gandum sikit. Abang pergi sembelih anak kami tu. Kita masak-masak apa semua. Cicah dengan gandum ni. Elok masak. Bini dia kata, abang pergi panggil Rasulullah man. Panggil Rasulullah, dia tahu benda tak banyak nak makan. Dia pun pergi dekat Nabi. Dia kata, ya Rasulullah, jom kita pergi makan sikit. Lapik perut. Nabi ketua kerajaan. Aku lapar. Hampa aku kenyang. Hampa kena kenyang. Ni Nabi. Saya ulang balik. Prinsip Nabi. Hampa lapar. Aku lapar. Aku kenyang. Hampa kenyang. Nabi kata, wahai semua tentera Islam, jom pergi rumah kawan kita ni. Dia masak untuk kita. Kecut muka kawan tu tinggal masak ni. Dia kata, sudah dah. Bini aku duk kata panggil Rasulullah. Rasulullah pergi panggil orang lain. Nabi bukan lagu kita. Tuan-tuan, teruskan kerja. Momentum kemenangan memihak kepada kita. Takdir. Tuan-tuan, saya ulang. Nabi bukan jenis tu. Ini jahat juga malam ni. Saya duk kata tak mau kisah lebih-lebih lagu ni. Yang jadi semangat saya ni. Faham pun. Saya ni kira cermat lah malam ni. Paling cermat dah ni. Kalau Kedah pun langgar dah ni. Ini pun cermat. Nabi tak ada. Jom aku lapar. Aku kenyang, apa kenyang. Jom makan. Ni cara pemerintahan Nabi. Derita rakyat, derita dia. Kebahagiaan dia juga kebahagiaan rakyat. Ni konsep Nabi sebagai ketua kepada kerajaan. Jangan duk cerita Nabi pengembala kambing saja. Cerita bagi habis. Kita tengok dalam peristiwa hijrah. Ketika mana puak-puak kafir Quraisy ni pun nak kacau Nabi. Nabi suruh orang Islam ni keluar daripada Mekah dulu. Hampa keluar, tinggal aku lah bagi keluar. Sebab apa dia? Yang mereka nak cari bukan hampa aku. Kalau mereka tahan hampa tengah jalan, puak-puak Abu Lahab, Abu Jahan and the gang ni, kalau tahan hampa tengah jalan, mereka tanya hampa, di mana Muhammad? Hampa aku duduk ada di Mekah. Bagi tahu dekat lepa aku ada di Mekah. Bagi tahu dekat lepa aku ada di Mekah. Hampa selamat, biar risiko aku yang tanggung. Tu Nabi keluar paling lah. Betul tak? Ni konsep Nabi. Kalau hari ni tuan-tuan pemerintah negara-negara Islam belajar cara politik Rasulullah, rakyat akan sengsara ataupun tidak? Rakyat akan sengsara ataupun tidak? Ni yang saya kata kena bawa dalam masyarakat.
Ni mai duk cerita Nabi, anak yatim. Nah, hak tu semua orang tahu dah. Nabi seorang pengembala kambing, dia duk nampak level Nabi sama dengan Syawal Ibn Zulqa'idah. Bapa kepada Ahmad Al-Ba', menantu kepada Mas'ud Al-Buwayyah. Dia tu nampak Nabi ni level tu ya. Ingat lagi cerita tu. Mas'ud Al-Buwayyah ni ada tiga anak perempuan. Mastura ni masalah ni. Lepas kali dia berkahwin dengan Syawal Ibn Zulqa'idah. Masya Allah, Masya Allah. Ini saya punya beras lah. Tu menantu Mas'ud Al-Buwayyah. Tak jenis Mas'ud Al-Buwayyah ni ramai duk ada lah ni tuan-tuan. Jenis mazhab buaya nak ngap belaka. Sebab tu kena tunjulkan. Ustaz, saya ni isteri, ustaz. Maklong ni isteri kepada suami maklong, okey. Maklong nak jadi isteri yang terbaik. Contoh keluarga Rasulullah. Isteri salihah ni kata minta maaf, saya kena minta izin suami dulu. Suami saya tak ada di rumah, dia keluar bekerja. Zaman tu WhatsApp tak ada. Zaman tu call tak ada. Nanti saya minta izin, saya bagi tahu dekat dia, esok Ummul Mukminin mai balik. Isteri Nabi pergi rumah dia, dia tak berani buka pintu selagi mana tak minta izin suami untuk bagi orang masuk. Tetamu dia siapa dia maklum? Tetamu dia Ummul Mukminin, isteri baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak duduk di sini, bini Tok Imam Mat. Tok Imam, bini dia nama Mak Imam. Mak Imam Mat. Awak tak bagi masuk? Dia kata, tak. Tanya suami tu. Isu Aisyah mai pula, bawa pula dah cucu Nabi. Sama ada Hasan dan Hussein. Lupa lah dua tu. Oh dia kata minta maaf semalam saya abang kat suami saya seorang ya. Tak tahu kata bawa cucu. Tak apalah esok saya ambil malin saya nak minta izin. Lah budak kecil. Tapi isteri solehah. Maklum. Eh. Eh. Apa ngangang-ngangang? Belajar ni. Lepas ni nak bawa orang masuk dalam rumah, kena beritahu kat lelaki dulu. Abang. Hari ni kami geng marhaban nak main makan nanti di rumah boleh? Marhaban. Tak ada siapa lah. Mua geng-geng belakang. Saya pergi ceramah baru ni. Dia kata orang tua-tua. Ada maklum tu dia kata tak elok. Kami bukan tua. Kami usang ya. Ada orang dia tak bagi tua. Dia suruh panggil usang. Kami geng-geng usang yang nak masuk makan. Minta izin suami. Hari ketiga Aisyah masuk. Tengah-tengah duduk sembang, tengok-tengok dia ni kelang kabut. Dia buat persiapan. Aisyah tanya ni bersiapa yang duduk kelang kabut. Minta maaf Ummul Mukminin. Suami saya dah nak balik kerja ni. Jadi saya nak kena siap. Dia pakai lawak-lawak-lawak. Duduk depan pintu tunggu suami dia balik. Satu tangan pegang ayak. Satu tangan pegang rotan. Kain selok sampai nampak betih. Duduk tunggu suami dia. Aisyah tengok. Hai. Awak ni pelik ni. Aisyah tanya ni apa dia ni. Kamu pegang ayak masih hebat. Kalau suami aku balik dia dah harga, ayak untuk dia aku dah sedia. Ni rotan. Kalau ada aku buat silap apa yang suami aku nak marah, rotan untuk memukul aku dah sedia. Ni yang selak kain menembak betih ni menembak. Kalau dia balik dia berhajat untuk bersama dengan aku, aku telah bersedia. Maklum. Balik buat tak gih lepas kuliah balik buat. Suami mai dekat kuliah. Akak-akak balik awal sikit nak gini. Duduk depan pintu, tonyoh mulut merah apa, selak kain satu macam duk tunggu. Anak duk dada tak kata buat yang mak aku tahu. Ha? Ni kata nak ikut apa lagi contoh Rasulullah. Nak ikut apa lagi? 5 minit lagi boleh? Bagi rapat ke 9 boleh? Jangan dia buat muka macam nak mati dulu tu. Ramai dah buat muka macam ni. Dengar kuliah dia buat muka nak mati. 2 hari lepas tu mati tunggu.
Lah orang lain boleh buat mik dengan saya je kan? Ha? Cuba tengok Nabi dengan isteri dia macam mana Pak Long. Ni abang-abang, kita ada isteri, saya ada bini. Abang-abang ada bini. Cuba tengok bagaimana Nabi melayani isteri dia. Bagaimana Nabi melayani isteri dia? Cuba tengok. Saya bagi dua contoh. Nabi maklum dalam hadis cerita, bila dia nak minum air, dia berkongsi satu gelas dengan isteri dia, Aisyah. Nabi minum tani, bismillahirrahmanirrahim. Aisyah nak minum, dia tengok bekas-bekas mulut naik, dia tak. Aisyah pula minum kat tu. Nabi nak minum, cari bekas mulut dia, Nabi minum. Maklum balik buat. Ustaz, boleh tapi geli lah. Geli. Nak malam ni balik minum kopi satu gelas. Cuba buat sama satu jawab. Loh tak, misal dia orang dah tutup mulut tu kan. Misal tu tutup mulut. Kalau dia makan tu tak nampak bibir mulut, nampak misal yang bergerak atas bawah, atas bawah, atas bawah. Dia minum banyak kopi kau tak berendam. Misal macam badak berendam tu lah. Geli maklum. Ini masalah kita pula. Mamak motor. Terim dah sikit misal. Ni pun tak nampak apa. Bini kata abang ni tak ada bibir mulut. Tak ada eh. Ha. Kena selok tu baru nampak. Ini pun masalah juga. Tambah yang duk pakai pula gigi palsu tu tuan-tuan. Polident tak pakai. Kan? Bini pula bagi pula yang kopi mie duk pegang tu pula duk kacau cucu pula dah. Cucu duk merangkak, umur setahun tengah duk merangkak. Tok Wan ni mie duk pegang jawan tu duk musik cucu. Buat keluar gigi, buat masuk. Buat keluar, buat masuk. Hei. Jolok terlajak gigi terjun masuk dalam kelas tu. Ni dia punya korek duk ambil tu. Korek-korek panggil bini nak satu kelas tu nak tu kan. Maklum, balik buat. Maklum, balik buat. Nabi bukan sekadar dia nak minum, dia berkongsi satu gelas. Dalam satu riwayat Aisyah kata, pernah aku makan satu mulut dengan Nabi. Tahap romantik ni punya. Satu hari Nabi duduk koyak, roti Arab, Nabi bohlah mulut, Nabi duduk pepak. Aisyah lalu. Nabi panggil Aisyah mai, Nabi kata buka mulut. Iftah famuk, buka. Aisyah menganga. Nabi pertemukan dua bibir mulut Nabi dengan dua bibir mulut Aisyah. Nabi buat masuk makanan tu dalam mulut Aisyah. Aisyah kunyah, kunyah, kunyah. Aisyah telan. Punya romantik. Maklum. Balik buat. Dah roti Arab rumah kami tak ada tak. Roti kada dia berjalan. Sekejap Pak Long duduk, koyak, roti bubuh. Mak Long keluar dari belakang daya. Leha. Leha, Mak. Mak Long gelak apa? Awak abang buka mulut, buka mulut. Ikut Nabi. Dia luah masuk dalam tu, Mak Long telan-telan. 4 hari duduk rasa suria dekat ni. Laki dia baru lepas risak gudang garam tu. 4 hari tak makan apa, duduk rasa suria ni. Ini pun masalah ya. Ada orang dia kata saya makan memang tak satu mulut tak, tapi hisap vape satu batang sama dengan bini dia. Tak jalan. Buat tu kena buat. Ni kata sunnah Nabi tuan-tuan. Dan yang terakhir. Bismillah nak jadi lah. Nak balik jauh. Kalau saya tidur sini ke malam ni tak ada masalah. Sampai subuh saya boleh cakap. Ni masalah saya nak balik jauh. Kalau saya tekan minyak kaitan sampai berdiri. Tekan minyak tu berdiri lah haitan ni, tak duduk ni. Paling laju saya boleh buat 5 jam. Tu kira tekan minyak berdiri tak duduk tu. Kalau duduk tekan lepas mau pergi 6 jam. Johor tuan. Ha, kot diang. Tahu kot diang? Ha, ada orang kata kot diang tak mana Ustaz. Saya kata tepi Perlis. Perlis. Ha, ni teruk sangat. Ha, ni duduk negara mana.
Dak tu kod diang, kod diang. Saya kata kod diang ni perlih. Perlih tu tepi padang mahsyar dah. Kena halal je terus sampai padang mahsyar. Joh maklum. Joh saya pula duk kampung. Dahlah kampung hutan lah ke. Nama kampung saya kampung hutan palah. Dahlah kampung hutan lah. Ini pendalaman ni. Kok diang kolon nerang macam. Baru ni tuan-tuan dah 14 hari bulan 9 baru ni. Kan buat perhimpunan di PWTC tu. Ada geng kat belah kampung kami lah main. Main sepiji bay. Main sepiji bay. Peace mayang subuh dekat Masjid Negeri Shah Alam. Ketua tu kata 20 orang tak mayang. Duk baba, leka duk main ayak. Lepas pergi nak main ayak-mayang, pala pek tak ada tapi ayak keluar. Dia heran. 20 orang duk main tu tak mayang. Tanya lepas awak, ya heran. Dia kata heran tak. Kepala pek tak ada, ayak ada. Kampung kita kepala pek ada, ayak pula dah tak ada. Dia kata. Dia kata pelik, oh kepala paip tak ada, ayak ada. Kampung kita, kepala paip ada, ayak tak ada. Ni nak beli kot diam lagi ni. Sebagai yang terakhir, dia nak cerita kat tuan-tuan lah. Tuan-tuan, dalam sunnah Nabi ni, Nabi minta dalam hidup ni kita buat apa dia? Ni saya nak cerita yang dalam masyarakat. Nabi suruh kita ni menjadi golongan yang suka memudahkan kerja orang, jangan duk bagi payah. Kena menggembirakan orang, jangan bagi takut. Ni kerja yang Nabi suruh kita buat. Yassiru wala tu'assiru. Tuan-tuan yang duduk depan saya ni, kerja tuan-tuan ni macam-macam. Ada di kalangan tuan-tuan ni pegawai-pegawai kerajaan. Saya nak minta bila duduk, permudahkan urusan rakyat. Penjawat awam, permudahkan urusan rakyat. Rakyat nak minta bantuan, permudahkan. Hari ini kita dah sibuk nak bagi zakat dekat orang bukan Islam. Sibuk. Orang Islam tak ada dah yang boleh terima zakat. Tanya dia Pak Long duk terima zakat tak? Zakat tak ada. Zakar ada. Zakat tak ada. Awak yang Pak Long ni, Allah tak. 4 kali pi pejabat zakat, tak dapat zakat lagi. Oh. Orang tua-tua, kalau tuan-tuan duduk kubelah Selangor ni tak apa lah tuan-tuan. Oi. Boleh bawa kereta ni main kubelah kampung saya. Nak pergi sekali-sekali bukan senang. Gerik mana nak ada. Tuan-tuan tak ada masalah. Gerik main. Ni ada satu makcik tu saya tengok dia Allah. Pergi minta zakat. Prosedur ni macam-macam. Kena isi borang. Ni makcik main ada apa tau makcik. Yang duduk kat kaunter zakat tanya. Makcik Mai nak minta bantuan lah. Umum rumah terbang. Ribut baru ni. Puting beli untuk Mai dia selok semua. Mujuk dengan maklum tak terbang. Okey maklum kita ada peruntukan tu. Maklum balik isi borang lah. Okey saya tandakan. Sila isi di tempat yang bertanda X. Okey. Menggunakan pen hitam dengan tulisan huruf besar. Pak keping borang bagi kat maklong tu. Maklong tu duduk belah kot dia. Kola nerang nama kampung pun naka nambuah. Isi borang. Ni belah Kedah tu. Maklong duduk mana? Naka nambuah. Oh. Duduk mana? Hutan palah. Maklong duduk mana? Maklong duduk tempat bahaya ustaz. Mak ustaz jangan duduk pergi lah kampung maklong. Yalah dekat mana? Naga lilik. Tujuh. Memang tak keluar punya kena lilit dengan naga. Sekali nak keluar main si borang. Allah. Kesian lah tuan-tuan. Yassiru wala tu'asiru. Balik duk isi pula borang tu. Lalu dah maghrib sampai ke malam. Tapi mana duk isi borang. Nama. Rogayah. R-O. Tengoklah kat dalam tulis ketak-ketak. Alamat. Boleh pula alamat. Kadang-kadang pula borang tu pula tuan-tuan. Tulisan apa ni bahasa Inggeris? Name. Address. Mai kotak nombor 3. Sek. Hai. Bukan nak minta zakat nak kena cerita sek kot. Sek tu jantina.
Dia pun sek. Tanya lelaki dia, abang, ni dia tanya sek ni nak tulis apa? Lelaki dia kata, tulislah seminggu dua kali. Tulislah tu. Seminggu dua kali. Maklumnya aduk gelak. Yang lelaki tu pun lambat tanya, kau nak jawab? Tulis bila seminggu dua kali, dia kata. Nak boleh minta bantuan ni. Sebab tu maklum, jomlah kita ni. Jadi orang yang suka bagi orang senang. Jangan bagi orang susah. Kena bagi orang ni gembira. Jangan menakutkan orang. Ini di antara benda yang kena buat dalam sunnah Nabi SAW. Tuan-tuan, kita baru baca dua. Kata Imam Nawawi, sayangkan Nabi, yang pertama, selawat banyak-banyak. Yang kedua, hidupkan sunnah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ada 3, 4, 5 lagi, sambung bila-bila pula lah. Nah, jadilah masa pun dah cukup dah. Saya pun tak berhajat nak sambung, sebab nak balik Kedah. Kalau ikut tuan-tuan bagi 10 pun tak apa. Bini saya kata, jangan ikut orang, ikut kita pula, dia kata. Jadi saya ni berpegang teguh kepada pesanan isteri saya. Sebab saya ni golongan takwa macam tuan-tuan lah, takut bini tua. Tu yang tak tambah-tambah bela. Teringin tak nak tambah? Mau tak teringin? Mak Long balik tanya dengan Pak Long, teringin tak nak nikah seorang lagi? Mau kata laki ni muhung eh, kalau tak mau teringin. Teringin tak abang nak kahwin lain? Tak. Mahamati bucur. Dia. Cuba yang sihat wal afiat ni. Ha? Hak sihat wal afiat. Dengar bini batuk pun dia bangun. Ha, kemahianlah ni. Ni mau jadi serupa sumbu pelita minyak gas tu, tak payah nak buat apa lah. Bisa tengok tak sumbu pelita minyak gas? Bisa tengok tak? Ha, duduk lagu tu. Kerin pun duduk lagu tu kan? Kita ambil minyak pituang pun lagu tu juga. Cucuk habis menyala pun lagu tu juga. Tak ada sembang lah hari ni. Biar bini dia ambil cerita kat saya hari tu, ada orang tu. Bini dia kata, sembang ya utak. Terbih getah pun tak naik dah, dia kata. Tak ada sembang. Ni saya ni jenis takut bini, bukan takut, seriau. Seriau tu dia kata balik sebelum ketiga, ketiga saya kena balik lah. Jadi cukuplah cakap ni dulu tuan-tuan. Jadilah. Saya main ni pun dah memenuhi hajat tuan-tuan. Nak main bila pula ustaz? Wallahualam. Tapi jenis saya. Ni jenis saya, ustaz lain dia tak tahu, tapi jenis saya ni. Dan sekali saya pergi, saya tak pergi dah. Itu jenis saya. Saya pergi ceramah kat Zura tu, kali kedua tak pergi dah. Pasal apa? Dah pergi dah itu. Ha, jadi apa? Dalam Selangor ni kat Zura ni ada. Berlambak lagi Zura duduk ada. Saya pula masa ni bukan ada sangat. Jadi kalaulah tak main dah pun, cukuplah. Dalam buku amalan saya, malaikat dah tulis dah. 7 November, Zura apa kenama ni? Ha? Zura Nurul Ihsan. Geng lebay penyatuan rumah. Ada tulis dah, saya main dah. Di penyomok murah reti, jumpa tempat lain pula lah nak. Di akhir kalam, terima kasih saya ucapkan kepada pihak pengurusan surau yang sudi menyebut saya. Banyak benda yang saya cakap tadi tuan-tuan. Sejam lebih ni, kita mula ni kat 1.5 jam dah kita bercakap ni. Banyak benda saya bercakap. Mudah-mudahan ada manfaat untuk diri saya dan ada manfaat untuk diri kita bersama. Insya Allah Ta'ala biiznillah. Sebagai penutup, sekali tuan-tuan habis semayang fardu isya, saya dah jamak. Jamak, bukan jimak. Jamak. Sebut lagi betul-betul. Ada di satu masjid tu, dia telefon saya, ustaz dah underway. Saya kata, underway tu spenda abang. On the way. Ha, dah underway. Ha, on the way dah. Elok lagi ustaz sampai-sampai jimak sekejap. Lepas ceramah kita pergi makan. Saya kata, jimak di rumah bodoh weh. Di masjid ni jamak. Hak jenis dua tok kuliah ni pun. Jadi saya dah jamak dah, saya pergi tuntas semayang. Lepas semayang, maklum-maklum tengok dekat pintu-pintu keluar tu, ada mereka letak tabung-tabung daripada Yayasan Arya dah. Tabung ni untuk dana anak-anak yatim, fakir miskin, pelajar-pelajar tahfiz. Malam ni tuan-tuan nak menyumbang, silakan. Nah, Nabi kata kalau ada orang datang meminta untuk kebaikan yang kita buat, itu hadiah daripada Allah untuk kita. Ni hadiah lah. Sekejap tuan-tuan tengok, nak tahu Yayasan Ariadah ni apa dia ustaz? Ada bulletin tepi tu, ambil baca.
Keluar tak pergi. Seluklah poket, tengok duk raba-raba-raba, kena duit, cabut bubuh. Faham? Kalau jadi macam mamu di Pulau Pinang tu, tak payah buat apa lah. Dia kata, ustaz, awak mamu, mamu raba-raba poket, tak kena duit, duk kena telur, ya ustaz. Yang tu tak payah buat apa lah mamu, telur mamu saya tak mau. Ada duit bubuh lah untuk anak-anak yatim. Nabi kata, siapa yang jaga anak yatim di dunia, dia akan duduk dengan syurga dalam hukum macam ni. Duduk dalam syurga dengan Nabi tadi. Nabi kata, kalau tak ada orang susah, nescaya Allah takkan adakan orang senang. Kita senang kerana Allah Ta'ala nak suruh bantu orang susah. Nabi kata, bantulah orang yang nak belajar ilmu agama walaupun dengan hamagi sebatang peh. Itu yang pertama. Yang kedua, dah keluar tengok dekat meja luar tu. Saya dah bawa tiga benda dekat meja luar tu. Yang pertama, tuan-tuan, malam ni saya nak buka peluang kepada tuan-tuan lah. Saya ni ada bela budak-budak tahfiz di tempat saya. Ada di kalangan lepa yatim, ada di kalangan lepa orang yang kurang berkemampuan. Jadi saya ni duk bantu lepa yang mana mengaji. Yatim saya tak ambil duit. Jadi tuan-tuan, saya nak buka peluang, kot-kot lah tuan-tuan teringin. Teringin apa tak? Nak jadi ibu dan ayah angkat kepada anak-anak tahfiz saya. Nak? Tuan-tuan bisa dengar tak? Nabi kata, kita akan bangkit di padang mahsyar kelak dalam keadaan bertelanjang. Bisa dengar tak Nabi kata? Imam Sayyuti kata, dua golongan yang takkan bertelanjang di padang mahsyar. Yang pertama, Nabi Allah Ibrahim AS. Sebab dalam hidup dia suka bagi pakaian pada orang. Yang kedua, orang yang ada keturunan yang hafal Al-Quran. Senang macam inilah. Tuan-tuan mungkin tak ada yang hafal Al-Quran. Anak tak hafal Quran apa, kita ambil anak-anak angkat kita. Tuan-tuan boleh tajar yuran mereka setiap bulan. Seminimumnya RM10 setiap bulan. Nak buat macam mana ustaz? Kita turis PC borang, potong duit dalam akaun bank. Tuan-tuan ada duit dalam akaun bank, cuma 7 jenis bank yang tak boleh buat. Afin Bank, Agro Bank, Am Bank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tamu Haji. 7 ni tak boleh. Agro Bank, Am Bank, Afin Bank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tamu Haji. 7 ni tak boleh. Lain tu boleh. Saya ada Maybank boleh tak ustaz? Boleh. CIMB boleh tak ustaz? Boleh. Semua boleh. Public Bank, Hong Leong, Poh Kong, semua boleh. Pergi dekat staff saya, ada dua keping borang. Ambil pen warna hitam kat lipat isi. Nama, nombor telefon, nombor IC, akaun bank mana, berapa ringgit, RM10 paling kurang, sign. Borang nombor dua, sign. Jangan duk isi apa. Sebab yang tu kami nak kena isi dengan komputer. Kalau tuan-tuan duk pergi duk tulis dalam kotak tu, dia akan reject toy borang tu. Ustaz, boleh tak ambil borang tu, buat balik, nanti kami pergi submit dekat bank-bank cawangan ni? Tak boleh. Sebab kebenaran bank negara hanya kepada pihak kewangan yayasan. Sebab tu kat borang tu dia ada barcode. Kalau tuan-tuan pergi hantar dekat bank-bank cawangan, dia nanti tendang keluar borang tu dengan tuan-tuan kali kena tendang. Jadi siapa yang berhajat nak buat, nak jadi ibu dan anak ayah angkat kepada anak-anak tahfiz saya, dipersilakan di luar sana. Nah, kadang-kadang kita ni ada bulan terlupa nak sedekah. Tapi dengan kita buat pemotongan ni, setiap bulan amalan kita berjalan. RM10, ustaz, saya nak niatlah sumbangan saya setiap bulan ni untuk arwah mak, arwah ayah, arwah ni. Semua boleh niat. RM10, ustaz, saya niat untuk arwah mak, arwah ayah, suami saya, saya. Pak, RM10. Ha, dapat seorang RM2.50. Masuk syurga pun duduk tempat RM2.50 lah. Dia tak masuk duduk dalam ni, RM100, RM200. RM2.50 ni dia langkah masuk kaki tu sampai setengah ya. Tengah tepuk kaki lah. Tengah lagi duduk kat luar. Itu gain RM2.50 lah. Itu pulang lah. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, tuan-tuan, di luar sana saya dah bawa produk saya. Top Coco. Menatang apa Top Coco? Dia bukan menatang. Dia minuman. Tuan-tuan yang duk tengok Facebook saya tahulah. Top Coco ni, tuan-tuan, saya buat. Dulu saya duk pergi ceramah. Orang duk bagi ayat ni. Ustaz, tolong baca-baca sikit untuk anak saya ni, ustaz, apa semua. Lah saya buat Top Coco ni, tuan-tuan, dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Serbuk dia diterapi oleh ulama. Tuan-tuan bagi seawal anak usia 2 tahun. Sebelum 2 tahun jangan duk bagi, takut dia kena semelit. Kok dia punya proses perhadaman dia tak matang lagi. 2 tahun ke atas boleh. Khasiat dia apa dia, ustaz? Yang pertama, siapa minum hilang dahaga.
Tak percaya, try tengok. Dia beli. Maklum, Pak Long ada anak-anak degil, suka melawan cakap, tak mau dengar cakap. Kita nasihat dia melawan, ataupun jenis kita ni nak cegah anti nyanyuk, ataupun maklum Pak Long hak jenis letih, tak buat benda tampak, duduk menyawa atas kursi pun letih, amalkan. Boleh dapatkan di luar sana. Harga dia 1 kilo 19, setengah kilo 10 ringgit, satu beg ada 20 sachet, harga dia 20 ringgit. Ha, beli. Ustaz, kalau habis lepas ni macam mana? Ejen saya ada. Ada. Nama apa, Pak? Ha, ni ejen saya ni. Ha, ni ada. Tuan-tuan boleh dapat kat dia. InsyaAllah. Amalkanlah. BMF. Guna produk Muslim. Nak? Tinggallah hak duk makan-makan. Kita duk guna produk orang muka Islam ni lama dah, tuan-tuan. Makan-makan-makan. Tengok-tengok. Loh, lepas kata dia babi. Eh! Babi tu. Tukar pula makanan tu. Makan-makan 4-5 ton. Ada babi juga. Babi semua. Berapa lama dah duk makan babi tu, tuan-tuan? Kalau kutip sikit-sikit-sikit, ingat 4 ekor ada dah seorang-seorang makan. Ada dah. Seorang-seorang 4 ekor babi kita makan dah, tuan-tuan. Ha? Utamakan produk Muslim di luar sana. Untuk anak-anak, amalkan maklum. Saya ada budak-budak tahfiz yang dulu nak main mengaji, lambat, mengingat apa semua amal. Alhamdulillah, dengan izin Allah, kekuatan ingatan ni. Ada satu Pak Long, tuan-tuan. Accident 3 bulan dia sedap tapi memori dia hilang. Anak dia duk amal beli bagi ayah dia minum, dengan izin Allah ingatan tu dapat balik. Amalkan insya-Allah di luar sana. Dan yang terakhir, di luar sana juga ada saya bawa resit pembangunan wakaf untuk pembangunan masjid Yayasan Ar-Riyadah di University Islam Sheikh Daud Al-Fatani Thailand. Kami duk bangunkan masjid di sana. Siapa nak wakaf untuk masjid ni, ada resit di luar sana. Nabi kata, siapa yang bangunkan rumah Allah di dunia, Allah bangunkan mahligai untuknya dalam syurga. Ingat mak kita, tolong buat dekat dia. Ingat ayah kita, tolong buat kat lepa. Jumhur ulama ahli sunnah wal jamaah kata, bagi orang yang hidup, yang buat kebajikan, yang sedekahkan pahala kepada si mati, sampai pahalanya kepada arwah. Ni siapa nak buat, dipersilakan di luar sana insya-Allah. Ni saya rasa cukup sekadar ni dulu, tuan-tuan. Terima kasih banyak-banyak atas jemputan. Saya cukup terima kasih pada tuan-tuan. Sebab tu saya nak mai tuan-tuan ada tanyalah bayaran berapa nak bayar, jangan tanya tuan-tuan. Saya punya prinsip mudah, ada ambil, tak ada tunggu. Mudah ya prinsip saya. Jangan duk susah-susah. Bagi ambil, tak bagi aku tunggu. Ha, senang. Tanya je kan. Berapa nak bayar, tak payahlah. Saya punya prinsip, tuan-tuan mau jemput saya untuk cakap tentang ilmu agama, tuan-tuan mai ramai-ramai mau duduk depan saya dengar, Allah satu rahmat dah ni tuan-tuan. Orang panggil kita untuk pi bercakap bab Islam, bukan bab lain. Cakap bab Islam. Betul tu, tuan-tuan pula boleh duduk dengar 1.5 jam duduk. Nabi nak pergi berdakwah, Allah Ta'ala tengalung. Allah apa, orang tengalung, ujian Allah kat dia. Orang tengalung batu dekat dia, dia ta'in. Ni yang mana yang duk main duk rakam ni, duk buat live ni, terima kasih lah. Dan tuan-tuan ni, online majlis ilmu ni, tuan-tuan boleh support mereka apa semua. Ni pun mereka ni nak ceramah tak reti. Betul tak? Hak mereka reti duk kunih menetang tu. Bubuh satu kunih, bubuh tu kunih. Mereka pun nak buat kerja dakwah juga, main duk tacak ni. Berpuluh ribu orang boleh tengok. Ini pun satu konsep dakwah. Jadi kita ni pakat-pakat buatlah. Tuan-tuan panggil saya, saya mai bercakap. Depa ni buat apa? Untuk Islam semua kita buat, tuan-tuan. Mudah-mudahan Allah Taala merahmati kita semua. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau terkasar bahasa, terlanjur bicara, terlajak kata. Yang baik itu datang daripada Allah. Salah dan silap mohon maaf daripada saya. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udhu bika min hali ahlin nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alhamdulillahirrabbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.